kami dah kahwin. Selamat pengantin baru Ika dan Hakim. Semoga kahwinan ini kekal hingga ke jannah. So cepat-cepat buat baby. Selamat pengantin baru Ika dan Hakim. Semoga bahagia. Jangan gaduh. Dan semoga cepat dapat baby. Selamat pengantin baru Ika dan Hakim. Semoga berbahagia hingga ke jannah. Dipermudahkan urusan, cepat-cepat buat baby. Dan perniagaan pagi senja terus sukses. Amin ya rabbal alamin. Untuk Hakim dan juga Ika, tahniah dan selamat pengantin baru. Hakim, jaga Ika elok-elok. Ika, jaga Hakim elok-elok. Tahu? Selamat pengantin baru. Selamat pengantin baru Ika dengan Hakim. Semoga kahwinan ni diberkati Tuhan, berpanjangan hingga ke jannah insyaAllah. Semoga cepat-cepat dapat baby, okey? Tahniah. Bismillah. Selamat pengantin baru Ika dan Hakim. Alhamdulillah, dua hati telah disatukan. Barakallahu lakuma. Ucapan semoga segalanya dipermudahkan oleh Allah daripada awal titik apa kenal sampailah akhir hayat apa. Hai, selamat pengantin baru untuk Kak Ika dan Abang Hakim. Kami doakan semoga perkahwinan Kak Ika dan Abang Hakim kekal ke jannah dan ditunaikan baby yang comel. Dan selamat pengantin baru daripada kami berdoa. Selamat pengantin baru. Selamat pengantin baru. Assalamualaikum. Saya abah kepada Nur Syafiqah, pengantin perempuan. Mengucapkan selamat pengantin baru kepada Nur Syafiqah dan Hakim. Semoga perkahwinan berkekal hingga ke akhir hayat dan tabah menghadapi gelombang perkahwinan. Semoga tabah menghadapi segala-gala bakal yang bakal datang. Selamat pengantin baru. Tahniah. Selamat pengantin baru abang. Semoga bahagia dunia dan akhirat. Semoga Allah jaga abang dan rumah tangga abang sampai ke syurga. Kepada Kak Ika, jaga abang elok-elok tau. Saya abang, teman abang. Okey? Assalamualaikum. Saya abang kepada Faiz Hakim. Mengucapkan selamat pengantin baru kepada Faiz Hakim dan Ika. Semoga kekal ke jannah. Amin. Itu saja. Thank you. Hai, Assalamualaikum. Faiz Hakim dan Kak Ika. Selamat pengantin baru. Semoga perkahwinan ni dirahmati. Semoga segalanya dipermudahkan untuk hampa dua. Harap yang baik-baik sajalah. Selamat pengantin baru. Saya Setapak Gonjeng. Saya Syarif Gonjeng. Kami mengucapkan selamat pengantin baru kepada Ika dan pasangannya. Semoga berbahagia hingga ke akhir hayat. Semoga mudahkan segala urusan. Semoga hubungan kekal sampai akhir hayat. Semoga dapat baby comel-comel. Yang tu je lah. Yang tu je. Baby comel kita marah. Okey, semoga bahagia. Jumpa lagi nanti di luar sana. Bye-bye. Kalau mak ada mesti best kan abang? Mesti mak orang yang paling bahagia tengok anak dia hari ni. Mesti mak nak tengok sendiri abang sawi cincin, tengok abang bahagia dengan pilihan hati abang. Tapi insya-Allah walaupun mak tak ada dengan kita secara nyata, mak selalu ada dengan kita. Dan abang jangan lupa aku tau. Walaupun lepas ni abang dah ada kehidupan sendiri, aku tetap adik abang, sayang sangat-sangat. Semoga bahagia selalu. Doakan abang sampai bila-bila. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama kali saya mengucapkan alhamdulillah dengan izin Allah dapat kita semua menjayakan satu hubungan yang bersejarah, iaitu pernikahan anak saya Hakim dengan Ika. InsyaAllah mudah-mudahan dengan sejarah ini dapatlah ia menjadi seorang manusia yang berguna di dunia ini. Ya Alhamdulillah. Atas syukur saya kepada Abah hadirin sekalian yang dapat menjayakan pada kahwin anak saya Faiz Hakim. Dan sini satu peringatan untuk saya bagi kepada anak saya Hakim. Ini satu pesanan ayah kepada Hakim. InsyaAllah jaga diri kamu dan beribadah kepada Allah. Ia tak ada jalan pintas dan mesti kita mengikut cara Islam. Mudah-mudahan saya doakan Hakim bahagia dunia dan akhirat insyaAllah.